mana yang memang kita sudah jangkakan. Tinggal tunggu masa sahaja lagi untuk isu pemain warisan negara kita ini menjadi perbualan dan juga perbincangan serta perbahasan dekat parlimen dan pada hari ini menteri dalam negeri Saifuddin Nasution Ismail telah bangkit memberikan penjelasan berkenaan dengan isu kewarganegaraan pemain-pemain warisan ini di mana kata Saifuddin Nasution basicallynya semua ini telah mematuhi peruntukan yang telah diberikan dalam perlembagaan negara kita selain daripada itu urusan FEM dengan FIFA anda tonton penjelasan oleh Safri ini sebelum kita ulas dengan lebih panjang. Silakan. Akta kelahiran, pendaftaran kelahiran ini memberi kuasa kepada Menteri Dalam Negeri, saya dan Menteri-Menteri sebelumnya untuk turut menggunakan pakai perkara 20 kurungan 1 kurungan C untuk memberikan pengecualian bagi syarat pemustautin dan itu saya guna pakai ya untuk memberikannya dan sebab itu bila tertib ini semua kita selesaikan menjawab soalan Apakah proses pemberian warga negara terhadap tujuh pemain ini mematuhi semua peruntukan perlembagaan? Akta, kaedah warga negara dan perlembagaan pertuan? Jawapannya ya, yeah. bol. Sangat jelas. Okay, ya. Di sana ada FIFA statute. Itu soal pemain warisan dan kelayakan. Itu FIFA dan juga FAM. FIFA kata maklumat yang diberikan itu sebagai palsu. Itu FIFA. Ya, FAM kata ini maklumat yang pemain bagi. Itu maklumat pemain. Jadi biar dispute itu mereka selesaikan. Dari sudut perlembagaan sangat jelas. Yang saya berikan. Terima kasih. So dari penjelasan Saifuddin ini termasuklah laporan-laporan oleh media dan akhbar-akhbar kita boleh simpulkan beberapa perkara. Yang pertamanya, Saifuddin telah mendakwa bahawa proses untuk memberikan kewarganegaraan kepada 23 orang pemain naturalisasi kebangsaan termasuklah 7 orang ini mengikut lunas-lunas berlembagaan. Yang keduanya, Saifuddin telah memperakui bahawa beliau telah menggunakan kuasa budi bicara yang diperuntukkan kepada beliau selaku Menteri Dalam Negeri untuk bypass beberapa proses bagi mempercepatkan urusan mendaftarkan pemain-pemain tertentu. Yang ketiganya, sekarang ini ke Saifuddin, belah KDN dah selesai. Semuanya ikut apa yang telah digariskan dalam perlembagaan. Cumanya, urusan antara FAM dengan FIFA lah yang menentukan sama pemain itu layak atau tidak untuk mewakili negara kita ini. Di sini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya ingin membangkitkan beberapa persoalan dan juga pertikaian secara dasarnya. Yang pertamanya Saifuddin kata, benda ini dah ikut lunas undang-undang, dah ikut perlembagaan. Soalnya sekarang ini, macam mana Saifuri Nasution boleh memberikan kewarganegaraan kepada pemain-pemain ini tanpa melihat dokumen asal surat beranak kelahiran mereka. Dan sekarang ini Saifuri kata, dia menggunakan kuasa budi bicara dia lah untuk menentukan sama ada pemain itu boleh dapat warga negara ataupun tidak. So sekarang ini kita dah tahu apa sebenarnya yang dia dah bypass. Sekarang ini adakah pemain-pemain tersebut telah melepasi syarat-syarat bare minimum untuk menjadi rakyat Malaysia? Dan yang ketiganya sekarang ini kita nak tanya kepada Saifuddin. Untuk menjadi warga negara Malaysia, mereka tidak boleh ada kewarganegaraan lain. So sekarang ini adakah tujuh orang pemain itu masih lagi menyimpan pasport negara asal mereka ataupun telah dimusnahkan selaras dengan undang-undang negara kita? Anda kata kalau tidak lagi mereka buat, anda kata kalau pasport asal mereka masih ada dan macam mana mereka ini boleh dianggap sebagai warga Malaysia, betul atau tidak? Tetapi saya tertarik untuk bercerita berkenaan dengan uh, apa yang disebutkan oleh Syafuddin sebagai kuasa bodi bicara beliau selaku Menteri Dalam Negeri di mana perkara ini turut dipertikaikan oleh ramai pihak termasuklah Profesor Dr. P. Ramasamy, mantan timbalan Ketua Menteri Satu Pulau Pinang. Di mana P. Ramasamy telah mempersoalkan sekarang mengapakah Saifuddin menggunakan kuasa bodi bicara itu Adakah kerana ketiadaan dokumen asal itu yang menyebabkan Saifuddin menggunakan kuasa budi bicara yang tersebut itu? Dan jikalau benarlah itu kejadiannya, siapa yang bagi arahan kepada Saifuddin dan adakah Saifuddin sedar dan tahu betapa tindakan beliau ini sebenarnya adalah tidak patut dan tidak wajar sama sekali? Tetapi yang paling utama sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mereka ini kenapa diberikan taraf warga negara supaya mereka ini boleh mewakili skuad kebangsaan untuk kelayakan Piala Asia ada dekat kelayakan Piala Dunia. Betul atau tidak? Jika tidak, buat apa tujuh-tujuh orang itu diberikan taraf kewarganegaraan? Buat apa tak ada tak ada faedah pun masalahnya kan? Tetapi sekarang ini, bila mereka ini gagal untuk mematuhi mana-mana syarat oleh FIFA untuk dijadikan sebagai pemain yang layak mewakili negara lain dan buat apa daftarkan mereka sebagai warga negara at the first place? Kita tahu dah. Saya dia pun ada sebut ada empat prasyarat yang telah ditetapkan oleh FIFA untuk membolehkan seseorang itu mewakili negara lain. Satu sama ada orang itu lahir dekat negara yang tersebut itu. Keduanya, mak atau bapa dia lahir dekat negara yang tersebut itu. Yang ketiganya, atuk atau nenek dia lahir dekat negara yang tersebut itu. Dan yang keempat, dia ini ada duduk dalam satu tempoh yang signifikan dekat negara tersebut. Macam contoh yang main bola dekat negara itu lama ke contoh macam Sumareh. Sumareh dia bukannya seorang yang ada mak bapak dekat sini. Tetapi oleh kerana dia dah main lama dekat sini, dia dah bertahun-tahun dekat skuad Pahang dan sebagainya, maka dia dapat taraf naturalisasi wakil skuad kebangsaan. Contoh macam itulah kan? So sekarang ini, keempat-empat benda itu nampak gayanya tidak dipenuhi oleh ke ketujuh-tujuh pemain itu. Jadi di sini kita nak tahu juga sama ada apa sebenarnya berlaku. Kecelaran ini terlalu kompleks tuan-tuan dan -tuan sekalian. -tuan -tuan -tuan. FM kata dia, dia kata FM dan sebagainya sebab semalam saya ada mahukan satu video kepada anda. FM kata mereka cuma hantar dokumen yang telah disiapkan, yang telah diselesaikan oleh JPN kepada FIFA untuk didaftarkan pemain-pemain ini sebagai pemain skuad kebangsaan. Tapi sekarang KDN kata Oh kita dah daftarkan sebagai negara So lain-lain semua terpulang berada FAM Sudahnya tuan-tuan double stand Sampai bila mereka ini nak main taichi Sampai bila mereka ini hendak melepas tangan Okey, ini pun punya kerja. Ini kau punya kerja sebagainya. Sampai bila? Kemelut tak selesai-selesai. So sekarang ni mudah saja. Argumen FIFA ialah surat beranak mereka dekat Malaysia ini, maknanya surat beranak datuk nenek mereka, tidak ada tidak kedapatan langsung. Mereka tak jumpa. Yang mereka kata mereka jumpa ialah surat beranak dekat negara asal masing-masing. Bahkan ada netizen pun yang jumpa surat beranak atuk ataupun nenek. Nenek kalau tak salah saya, salah seorang pemain yang dikatakan lahir dekat Belanda kan. Mereka jumpa surat beranak itu yang menunjukkan orang itu, datuk nenek dia lahir dekat The Hague, Belanda. Netizen berjumpa, tak Takkanlah FAM dengan JP yang terjumpa kot Agak-agak lah kau kan Jadi di sini lah tuan-tuan sekalian Kemul ini memang sangat-sangat berat Sangat-sangat besar Dan memang saya cakap terang Sangat memalukan negara sebenarnya Sebab ini seolah macam satu konspirasi Dan juga satu perbuatan licik Yang makan tuan sebenarnya Saya ternampak satu komen dekat Facebook tau Mungkin FIFA akan bagi kelonggaran Untuk pemain-pemain ini tidak digantung sampai satu tahun, mungkin gantung dalam tempoh beberapa bulan saja untuk membolehkan mereka main bola seperti biasa. Tetapi pemain-pemain ini tidak boleh mewakili negara walaupun by mereka ini merupakan warga negara Malaysia kerana mereka gagal memenuhi mana-mana prasyarat yang telah ditetapkan oleh FIFA. Kalau macam tu buat rugilah. Kita ada tujuh orang pemain yang tak layak wakili negara. tengok tengok dapat kewarganegaraan dan kewarganegaraan itu pula dapat melalui kuasa budi bicara menteri. Tak ke bodoh rupanya? Tapi itulah dia tuan-tuan dan bos dan macam saya katakan semua pihak kena bertanggungjawab. Semua pihak kena menjawab dan tidak boleh lepas tangan. Kau tak boleh kata, oh ni FM ni kerja. FM lah tak boleh kata, oh ni JPM ni kerja. Semua pihak kena bertanggungjawab dan kena memikul tanggungjawab bersama-sama. Sebab semua ini melibatkan keseluruhan rakyat Malaysia yang sekarang ini tengah menanggung kemaluan yang sangat-sangat besar. Dek kena isu ini, tuan-tuan dan puan-puan. Eh, benar-benar tahu telinga bila mendengarkan jiran-jiran kita dok kutuk-kutuk kita sekarang ini. Anda tak rasa malu ke? Kita orang malu tahu masalahnya. Tetapi itulah satu jelah pesan saya kepada FAM. satu sajalah pesan saya kepada semua pihak yang terlibat dengan bola sepak Malaysia. Janganlah dek kerana kita nak menang dengan mudah. Kita mempermudahkan keadaan, siapa sebenarnya kita jadi makin payah. Betul atau tidak. Dia sebenarnya ada dua isu yang berbeza dekat sini. Sebab dua dua isu ini sebenarnya bertembung antara satu sama lain. Sekarang dari pihak kerajaan, dari pihak KDN, mereka mendakwa yang mereka telah memberikan kerakyatan mengikut lunas undang-undang. Tetapi argument FIFA ialah FAM dan juga pihak berkuasa boleh sepak negara kita ini termasuklah mungkin kerajaan Malaysia telah menyediakan borang dan juga dokumen yang dipalsukan dua benda yang berbeza bukan isu diorang ini ada kerakyatan atau tidak tetapi dokumen yang dikemukakan kepada FIFA berkemungkinan besarnya telah dipalsukan bagi membolehkan pemain-pemain itu menepati kriteria sebagai pemain warisan negara-negara yang tertentu itu dalam kes ini negara kita Malaysia Sekadar satu ulangan, tuan-tuan dan puan-puan, ada empat kriteria yang memang mereka mahu FIFA mahukan sebagai bukti betapa pemain ini layak untuk digelar sebagai pemain warisan kebangsaan. Yang pertamanya, penama itu lahir dekat negara kita ini. Contoh terbaik macam Sean Maloney, bekas pemain kebangsaan Scotland. Dia lahir dekat Miri, tetapi of course dia memilih untuk mewakili Scotland untuk bersepak peringkat antarabangsa beliau. Kita terlepas yang tu. Yang keduanya, mak atau bapa pemain itu lahir dekat negara kita ini. Contohnya macam kalau tak salah saya, Corbin Ong mak dia ke bapa dia bapa dia sebenarnya yang lahir dekat negara kita ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian and then yang kemudiannya syarat yang ketiga datuk atau nenek pemain-pemain itu lahir dekat negara kita ini ini contohnya macam Dion Kus ataupun seperti mana yang didakwa yang kata apa pemain-pemain tujuh orang ini memilikinya dan yang keempat mereka ini tak lahir kat sini, mak bapak tak lahir kat sini, datuk nenek tak lahir kat sini. Tetapi mereka telah duduk dengan satu tempoh yang signifikan dekat negara kita ini sebagai penduduk yang sah lah kan, bukan benda taram. Penduduk yang sah dan duduk kat sini untuk satu tempoh yang lama dan kemudian layaklah mereka ini untuk dianggap sebagai pewarisan. Contoh terbaik Sumareh dan juga Litak. So sekarang ini, FAM dikatakan telah mantarkan dokumen berkaitan dengan surat beranak atau atau nenek pemain-pemain ini yang dikatakan lahir dekat Malaysia. FIFA kata yang itu palsu. Itu isu sebenarnya. So sekarang ini, dia ada dua isu besar. Satu, kerakyatan yang dikatakan oleh Safuddin telah diberi mengikut lunas undang-undang. Dan yang keduanya berkenaan dengan percubaan untuk memalsukan dokumen demi untuk mendaftarkan mereka sebagai pemain warisan. So in a way, walaupun nampak macam benda yang terpisah, kedua-dua pihak kena bertanggungjawab sebenarnya. Sebab takkanlah FAM berani untuk kemukakan dokumen tersebut berdasarkan kepada benda yang tak clear dari Jabatan Pendaftaran Negara. Bila Jabatan Pendaftaran Negara bagi lampu hijau, barulah FAM berani untuk kemukakan segala dokumen berkaitan dengan asal-usul atuk nenek mereka itu dekat FIFA. Betul atau tidak? FAM bukan badan yang nak cek kerayatan ataupun cek tempat lahir sebagainya. Itu kerja JPN. So, mereka ini kena bekerjasama dan setiap seorang itu tak boleh lepas tangan. Semua kena terpalit sama. Tetapi menyebut tentang pelanggaran undang-undang, Ah, -undang, ha, saya nak balik pada topik kita sekarang ini. Ketika saya melalui Facebook semalam, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya telah terjumpa dengan Facebook oleh seorang insan yang bernama Zak Rahim yang telah membuat satu argumen yang saya kira memang patut kita perhatikan. Sekarang ini, sebelum kita nak ulas dengan lebih lanjut, anda dengarkan apa kata-kata Saifuddin Nasution berhubung dengan kuasa beliau untuk menggunakan budi bicara bagi memberikan kerakyatan kepada pemain-pemain yang tujuh orang itu. Anda dengarkan. Akta kelahiran, pendaftaran kelahiran ini memberi kuasa kepada menteri dalam negeri. Saya dan menteri-menteri sebelumnya untuk turut mengguna pakai perkara 20 kurungan 1 kurungan C untuk memberikan pengecualian bagi syarat pemustautin. dan itu saya guna pakai. So di situ tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Saifuddin kata beliau telah menggunakan kuasa beliau di bawah perkara 20-1-I bahagian pemberian kerakyatan. Dan anda kata kalau saya tersalah dengar, laporan media semuanya mengatakan benda yang sama. Iaitulah Saifuddin Nasir Tuan mendakwa beliau telah menggunakan kuasa yang telah diperuntukkan kepada beliau dalam Perlembagaan Negara berhubung dengan perkara 20-1-I itu. Baik, dan setakat ini saya tak nampak orang yang argue lagi tentang perkara itu. Cuma tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Zack Rahim ini dan kemudian saya dah cross check dengan beberapa orang peguam telah membuat satu argumen yang sangat-sangat solid. Sekarang, akta berkaitan dengan kewarganegaraan ini telah dipindah pada tahun 2009. 2009 mereka dah pindah akta ini. Dan dalam pindaan ini adalah beberapa perkara baru yang ditambah tetapi banyak perkara yang telah dimansuhkan. Dan antara perkara yang dimansuhkan kalau anda perhatikan dekat sini tuan-tuan dan puan-puan sekalian ialah perkara 19A keseluruhan perkara 20 dan juga keseluruhan perkara 21. So sekarang ini saya Saifuddin kata beliau menggunakan klausa 20 1 I untuk mendapatkan kuasa budi bicara menteri memberikan kerakyatan tanpa orang kata apa menyelidik dengan penuh-penuh dan sebagainya. Tetapi kalau kita perhatikan tentang perkara ini, perkara 20 dalam hal itulah jadual kedua itu telah dimansuhkan. Dan setakat yang saya cek tuan-tuan dan sekalian, saya tak nampak lagi ada pindaan terbaru yang menunjukkan betapa perkara 20 itu telah dimasukkan semula ataupun ada klausa-klausa baru yang telah dimasukkan ke dalam akta berkaitan dengan pemberian kewarganegaraan itu. Tak nampak pun. Tolong tunjukkan saya seandainya kalau saya terlepas pandang sebab hasil carian saya tak nampak perkara 20 itu dikembalikan. Tak nampak yang akta berkaitan dengan pemberian kewarganegaraan ini telah dipindah semula. Mungkin telah dipindah pada tahun 2015 ke 2017 ke. Tak ada. Memang tak ada. Yang kita tahu the latest amendment for this act is in 2009. Dan yang menariknya tuan-tuan dan puan-puan, anda perhatikan ya. Perkara 19 itu memang ada. Tetapi 19A e capital tu tak ada dimasukkan. Perkara 20 dimasukkan fully. Perkara 21 dimasukkan fully. And then perkara 22 sampai ke 29, ianya lebih kepada pelucutan kewarganegaraan. Bukan pemberian kewarganegaraan. Dan dalam perkara 22 sampai 29 itu, ada perkara 26 yang telah menyatakan kewarganegaraan seseorang itu boleh ditarik balik sekiranya didapati kewarganegaraan itu telah diperoleh dengan cara penipuan. So, benda ini mungkin akan ada kaitan dengan apa-apa saja keputusan oleh mahkamah antarabangsa, mahkamah sukan antarabangsa. Anda kata kalau mereka mendapati memang berlaku penipuan, maka tak dapat tidak kerajaan Malaysia kena membatalkan kerakyatan ketujuh-tujuh orang ini. Kesian dia orang masalahnya kan. Tapi yang paling utama sekali, dalam perkara 30, ya, yeah, di situ macam ada sedikit kuasa yang diberikan kepada kerajaan tetapi tidak menyeluruh dan diberikan pada kerajaannya bukan diberikan kepada menteri. Tidak ada sebarang klausa pun dalam hal pemberian kerakyatan itu diatributkan kepada kuasa menteri. Menteri tak ada kuasa. Yang ini kita kena sebut betul-betul sebab kalau salah sebut istilah undang-undang, benda ini boleh dicabar dekat mahkamah. Jadi sekarang ini berdasarkan kepada penemuan oleh Zek Rahim ini dan hasil kajian saya sendiri bersama-sama dengan beberapa orang rakan peguam memang kelihatannya seolah-olah Saifuddin Nasution telah mempergunakan satu perkara yang sudah dimansuhkan sejak lebih kurang 16 tahun yang lepas untuk bypass proses-proses memberikan kerakyatan kepada pemain-pemain ini. So, kalau itulah benar yang berlaku, dan cakap cakap terang, ini akan membuka lagi banyak ruang untuk siasatan tetapi memenangkan Saifuddin sebut benda ini di dalam parlimen, eh, tapi dia sebut dalam luar parlimen juga kan? Kalau tak salah saya, dia sebut luar parlimen juga. Kalau dia ada sebut luar parlimen, maka tindakan ini terdedah kepada siasatan SPRM dan juga siasatan pihak polis itu sendiri serta mungkin siasatan oleh pihak immigration. Tapi itulah dia tuan-tuan dan Sekarang ini, benda makin lama makin rumit. Benda makin lama makin kelam terlibat Dan saya tertarik dengan cadangan daripada netizen yang mengatakan, ok Fan, kalau saya pun kata mereka ini telah melepasi kelayakan asas sebagai seorang warga Malaysia dan minta dia orang interview dalam bahasa Melayu, at least kita faham apa dia cakap. Kalau setakat cakap, ya saya cinta kamu roti nasi lemak, atau kata-kata mencarut itu bukan pengetahuan yang memadai dalam bahasa Melayu. Dia kena pandai buat sentence dan dia kena pandai membalas sentence. Betul atau tidak? So, saya rasa mungkin saya boleh uh, kemukakan uh, kembali cabaran yang telah dituakan oleh Ustaz Ahmad Fali Syari. Buat live, tunjuk pemain-pemain ini boleh bercakap Melayu dengan okeylah, kan? Tak adalah macam cakap sepatah, sepatah kan. Macam baru benar belajar tadi. Tetapi itulah dia tuan-tuan sekalian. Oleh kerana sekarang ini dapatan kita mendapati yang Saifuddin tidak ada kuasa untuk bypass apa-apa. Tak ada kuasa untuk override apa-apa. Dan di sini membangkitkan satu lagi persoalan yang baru. Adakah Saifuddin Nasution telah melakukan satu perbuatan yang melanggar undang-undang negara kita ini serta perbuatan yang tidak berperlembagaan dalam usaha beliau untuk memberikan kerehatan kepada pemain-pemain ini. Dan saya ulang kembali soalan oleh Profesor P. Ramasamy. Siapa yang bagi arahan kepada Saifuddin untuk berbuat demikian? Itu sahaja persoalan-persoalan yang saya kira perlu dijawabkan. But until then, benda makin lama makin pening, benda makin lama makin celaru dan benda ini semua tidak akan berlaku sekiranya kalau kita trust the process dan percaya penuh kepada anak-anak tempatan ataupun pemain-pemain yang kita ada serta betul-betul buat cross check sekiranya kalau kita jumpa mana-mana pemain yang memang mungkin akan ada darah warisan dekat negara kita ini. Bahkan dengan pemain-pemain ini pun, kita menang 3-0 dengan loss malam tadi, tuan-tuan Northland. So, siapa kata kita kena pasang out import untuk menang? Betul atau tidak?